Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat 3 course meal untuk pelajar asrama. Yang ni senang sebab tak pakai dapur. So jom kita start. Okay, untuk appetizer aku nak buat telur masak separuh. Yang ni kau masak je air dalam water heater. And then bila dah menggelegak, kau tuang dalam mangkuk yang ada telur. Tutup dengan pinggan. Lepas tu tunggu 7 minit. Exactly 7 minit. Jangan lebih, jangan kurang. Nanti dia terlebih masak. Lepas tu kau letaklah kicap masin sikit dengan lada sula, aka white pepper. Ada setengah orang dia tak suka telur masak separuh ni sebab bagi dia macam geli. So kalau geli, tak payah buat. Kau skip je next recipe. Okay, untuk main course kita akan buat mee hoon soup. Yang ni kau masak 6 cawan air. Masukkan setengah biji bawang besar, 3 gelas bawang putih halia. And then kita masukkan perencah sup yang debu ni. Aku tak guna yang bunjuk sebab dia macam warna tak cantik. Sebab dia tak strong. Okay, masukkan ubi kentang. And then kalau macam setengah orang geli, bang nak guna ayam, I tak boleh sentuh ayam, I cannot. Tak payah, kau pakai je fishball dalam paket ni, senang. Lepas tu yang ni aku tambah bawang goreng, garam sikit, gula. And then batang sup. Nak bagi rasa sup, so kenalah letak daun sup. Okay. And then bila dah masak, kita letak atas mihun. Ni kalau rendam mihun dalam air panas, kau nak aku ajar juga, memang awas kau. Lepas tu kita letakkan sup and segala bahan dia tu. And then masukkan daun sup, bawang goreng, cili untuk kepedasan. And also limau lah, untuk bagi dia lagi masam. Sedapnya. Okay, untuk dessert, yang ni paling senang nak buat. Kau potong je roti gardenia kecil-kecil macam tu. Letakkan Nutella. Kalau tak ada Nutella, tak ada. Kau cari juga Nutella, pandai-pandai lah. Kau terletak Nutella ke atas sampai penuh. And then, kita letakkan ice cream vanilla. Pasal boleh makan lah. Maka siaplah 3 course meal untuk pelajar asrama. Rajin-rajinlah buat, jangan malas. Semoga kita bertemu lagi. Bye-bye. Hatiku luka lagi.